Ini nasi ayam, ada kacang kuda. Adek, mamam, jom kakak mamam. Jom, sini sini. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Andai dia. Selamat petang. Selamat petang. Selamat petang. Si adik tidur lagi. Nak tidur. Cik B tidur, Cik B. Cik kakak tak nak tidur, sibuk dengan handphone. Cuaca hari ni mendung, hujan tadi. Ada panas kejap. Habuan makan petang kita. Menu apa ini tak tahu. Sekejap lagi kita buka. Barang dah siap lipat dah. Besok dah boleh balik kampung. Tadi diorang dah call. Besok pukul 9 kumpul dekat Dewan. Lepas tu kita dah boleh potong gelang. Ni menu petang kita. Ikan goreng. Ada sayur labu. Masak lemak kot. Ada kek. Ni makanan tengah hari tadi, ada belen lagi satu ni, tak habis. Ada ayam, ada kacang, kacang kuda, ada timun, ada nasi, macam nasi ayam. Tapi sedap lah. Anak tadi saya makan ni. Kak, kakak, kau nak tidur ke? Ha? Nanti kau pukul 7, pukul 8 baru kau tidur. Kakak. You tidur eh? You tidur? Main cerita boboiboy. Eh no, Cik B tidur. Cik B mama ni tidur. Cik B. Okay, bye. Bye-bye kakak. Bye-bye, jumpa lagi. Esok balik kampung. Dah balik kampung, yeay. Jumpa nenek. Jumpa nenek.